10. Satu abad 10 dekad. So kalau sini pecahan, apa yang patut kita buat dulu? Okey, tukar kepada pecahan tidak wajar. So berapa you dapat? 5 darab 3 tambah 4. Very good. 19 per 5. Tambah dengan... So 5 dengan 2 kena samakan. Betul atau tidak? Bagus. 5 darab 2. Atas ini pun darab 2. 2 ni kena darab dengan... Okay, sekarang 38 tambah 5, B. 43. And bawah sini... 10. So tak payah buat apa-apa. Sekarang ke, awak tadi dah cakap pada cikgu satu abad berapa dekad? 10 dekad. So kalau you nak tukar abad, you nak tukar abad kepada dekad, darab dengan 10 dekad. 10-10 boleh potong tak? Bagus ke? 1-1. 43 darab 1. Apa yang saya patut tulis dekat sini? So the answer is 43 decades guys. 43 dekad.